Berapa nak kena ada untuk pakai Harrier Z ni? Sinilah Aunty tolong kirakan harga body, servis, wear and tear. Untuk harga body Harrier Z ni, RM RM159,000 je. Insurans dia dalam RM5,200 je. Dan road tax dia RM380 je. Down payment 10% dia RM15,900 je. Jadi, kalau awak ambil loan 7 tahun, bulanan dia RM1,990 je. Jadi, untuk beli kereta ni, awak kena sediakan RM21,480 je. Kita cerita pula pasal maintenance dia. Untuk minor service, tukar minyak hitam dan oil filter dalam RM300 je. Meja pula tambah ATF dan ATF filter dalam RM1,100 je. Harga servis ni Aunty dah kira termasuk harga transport untuk datang servis ke rumah korang. Wear and tear pula macam brake pad ni, satu set baru RM480 je. Yang belakang pula satu set baru RM460 je. Tayar pula sebiji dalam RM590 je. Jadi 4 biji RM2,360 je. Full tank kereta ni dalam RM110 je. Itu kalau awak tak lupa nak cucuk IC lah kat stesen minyak. Full tank tu awak boleh pergi sampai 700 km. Jadi memang boleh cover lah dari utara sampai ke selatan Malaysia. Aunty nak bagi sekali full set tayar baru, 2 kali free service, detailing, tinted dan minyak penuh. Jadi awak nak tak Harrier Z ni? Kalau nak, jom jumpa Aunty di Prime Wheel, Subang Jaya.